الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultani ya allah ya rahman ya rahim engkau ampunilah dosa-dosa kami engkau rahmatilah diri kami keluarga kami dan negara kami engkau lindungilah hamba-Mu hamba yang kredit ini daripada segala musibah engkau jauhilah diri kami daripada penyakit yang berbahaya dan wabak yang mengancam jawa engkau hindarilah kami daripada balak yang berat dan takdir yang buruk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaan-Mu yang berat ini. Engkau tiupkanlah ketenangan dalam jiwa kami. Sesungguhnya setiap dugaan yang Engkau turunkan kepada kami, Ya Allah, tiadalah ia melainkan untuk meningkatkan ketakwaan dan keimanan kami kepadamu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Syafi. Engkau berilah kesembuhan kepada saudara-saudara kami yang dicangkiti wabak corona virus. Walau di mana saja mereka berada, sesungguhnya tiada penyakit yang tidak dapat engkau sembuhkan. Ya Allah, tiada mara bahaya yang tidak dapat engkau jauhinya dari kami, Ya Allah. Kami bermohon kepada-Mu, Ya Allah, lindungilah kami, selamatkanlah kami, sejahteralah كامي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفرنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Doa yang dipanjatkan kehadap ilahi memberikan tamsilan kepada kesyukuran dan juga rasa insaf terhadap um, manfaat dan juga bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT. Dan dalam hal ini, kita juga harus rasa bersyukur terhadap nikmat air, udara dan tanah yang telah pun dikurniakan oleh Allah Subhanahu SWT dalam kita menjalani penghidupan untuk hari-hari yang seterusnya. Apa yang lebih penting adalah spektrum perbincangan kita dalam kita mendepani wabak COVID-19 ataupun SARS-CoV-2 novel coronavirus COVID-19 ini merupakan salah satu daripada nikmat yang perlu disyukur syukuri kerana ini merupakan ujian daripada Allah Subhanahu taala untuk sama-sama kita tekuni dan juga kita teladani agar kita boleh menginsafi dan juga memeranginya secara bersama. Untuk kita menggambarkan pembuktian dan juga tamsilan kepada apa yang akan dibincangkan pada malam ini, saya suka untuk memulakan mukadimah awalan dengan memetik surah Al-Hajj ayat 63 yang bermaksud, "Apakah kamu tiada melihat bahawasanya Allah menurunkan air dari langit lalu jadilah bumi itu hijau? Sesungguhnya Allah Maha mengetahui." Maka sesungguhnya elemen air itu merupakan sesuatu yang amat penting, peri pentingnya kepada manusia dan juga kemanusiaan sejagat itu memberikan tamsilan dan juga gambaran bahawasanya inilah nikmat yang perlu disyukuri. Pada malam ini, COVID-19 kesan terhadap industri air merupakan satu lagi gambaran kepada bagaimana kita melihat dua perkara ini digabungkan bersama apakah impak dan juga dampaknya dalam kita menakungi masyarakat dan juga melihat kepada kesannya terhadap masyarakat. Untuk itu pada malam ini, saya amat bersati untuk memperkenalkan dan juga bersama dengan Datuk Engineer Abdul Kadir Muhammad Din, Presiden Persatuan Air Malaysia dan juga Fellow Academy Science Malaysia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat malam. Apa khabar Datuk? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah dengan rahmat Allah yang diturunkan hujan lebat di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur tadi adalah satu rahmat hujan dan juga air yang diturunkan. Ini gambaran sebenarnya kepada walaupun kita sedang mendepani suatu musuh ataupun wabak yang cukup kita geruni. Tetapi kita tak boleh lupa tentang nikmat yang selama ini kita hadapi dan kita nikmati bersama iaitu air. Apa, kalau kita bercerita tentang air pada malam ini, mungkin secara asasnya struktur air itu dari segi sainsnya ataupun saintifiknya bagaimana boleh kita fahami Datuk okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak uh, RTM hmm. yang menjemput saya sebagai wakil daripada Sultan Air Malaysia. Uh, saya mewakili lebih daripada 1,400 uh, hmm. member ataupun uh, ahli dan juga lebih daripada 100 syarikat di dalam naungan uh, uh Sultan Air Malaysia. So saya sebelum saya saya bincang lebih lanjut saya ingin petik sedikit daripada ayat Quran di mana dalam surah Al-Furqan ayat 54 ini yang pertama uh -huh. uh, dan dia iaitu Allah menciptakan manusia dari air. So sebelum dia curahkan air kepada bumi dia ciptakan manusia dulu uh, daripada, daripada air dan juga surah Al-Anbiya uh, ayat 30 di mana di, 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 di mana Allah mengatakan dari kami uh, kami jadikan segala sesuatu yang hidup daripada mm -hmm. air. So cukup dua surah ni, surah yang pertama itu dah dari dibentangkan oleh uh, uh, saudara Ismail. So bab air ini adalah mustahak, mm -hmm. kerana itulah yang kejadian pertama yang dijadikan manusia right. uh, kita dijadikan daripada air. So uh, kalau berbukti pasal uh, surah air tadi air ini uh, kalau kita lihat dalam segi kehidupan adalah yang, yang utama. Tetapi selalu dipandang ringan. Kalau struktur air ini suka nak saya gambarkan, tapi itulah satu keperluan asas yang diperlukan oleh uh, manusia uh, untuk kehidupan. Hmm. Kalau kita tak ada makanan, boleh lagi. Tapi kalau tak ada air, saya rasa paling, paling lama pun 14 hari. Kalau tidak pun 3 hari. Hmm. InsyaAllah kita kita tak boleh tampung uh, hmm. tanpa air. So dalam segi itu air ini adalah sangat penting di dalam apa ni di dalam kehidupan kita dan juga telah diakui oleh bahasa-bahasa bersatu di mana air ini dijadikan satu uh, kita panggil sustainable development goal nombor 6 uh, adalah hak asasi manusia uh, di mana uh, semua orang mesti ada akses kepada air uh, untuk uh, kita minumlah itu yang semua utama so secara ringkaslah Okey. Uh, dalam sifat air itu juga, air itulah yang boleh menghindarkan penyakit. Di dalam air juga lah boleh membawa penyakit ataupun membawa kita kata elemen-elemen kecil yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Taala di dalam kandungan air itu sendiri. Tetapi apa yang perlu diperbincangkan pada malam ini adalah pertamanya tentang bagaimana kita menghubungkaitkan peranan air itu uh, dan juga impak ataupun dampaknya apabila kejadian yang unprecedented ataupun novel coronavirus yang berlaku ini, bagaimana kita melihat situasi air itu dari segi sifatnya itu uh, digambarkan secara dekat dengan COVID-19 ini. Kalau kita lihat dalam segi uh, industri airlah. Air, uh, mm -hmm. air persei uh, kalau kita kita pun dah baca banyak berita-berita yang COVID-19 ni uh, tidak di uh, tidak menular melalui uh, pembawaan air. Baik. Oleh kerana itu uh, dalam segi keselamatan air yang ada sekarang ni saya rasa uh, tidak membimbangkan kerana satu ianya bukanlah satu uh, ...vehicle ataupun satu di mana uh, kuman Covid-19 ini dibawa melalui air. Uh, ia melalui sentuhan dan juga lain-lain uh, kaedah. Tapi air ini ada selamat. Uh, kalau kita lihat apa yang berlaku sekarang ini pun... semua uh, semua air yang kita ada pun, Alhamdulillah, selamat. Uh, juga nampak ketara dengan adanya PKP ini. Sungai-sungai kita bersih walaupun ada sebilangan kecil uh, pencemaran yang berlaku itulah uh, ada yang terkawal seperti apa yang berlaku di Selangor baru-baru ini itu bukan dari kilang itu adalah daripada penternakan ikan saya rasa telah, telah pun dipantau insyaallah uh, kita akan dapat air uh, secukupnya kepada uh, penduduk di Selangor begitu juga di tempat-tempat lain uh, kalau segi pada air uh, Sekali lagi, pergerakan dengan bekalan air tidak jadi masalah setakat ini. Alhamdulillah. Okay. Sebelum kita beralih kepada isu kualiti perbekalan air dan sebagainya, mungkin agak molek untuk kita ceritakan dahulu. Ramai yang ingin mengetahui tentang fusi dan peranan bagi Persatuan Air Malaysia ini. Apakah bidang tugas yang dirangka dan juga dikerakkan oleh persatuan? Okay. Persatuan Air Malaysia ini telah ditubuhkan se lebih pada 30 tahun. <coughs> uh, Selepas ini terangkan tadi, uh, bilangan ahli. Uh, fungsi utama kita adalah untuk uh, sebagai chain balance juga kepada kerajaan untuk menyokong juga usaha-usaha kerajaan untuk menambahbaikan uh, industri air uh, dalam segi uh, rawatan dan juga uh, bekalan. Kerana air ini ada dua aspek, satu uh, kuantiti, satu kualiti. Uh, kuantitinya mesti mencukupi, kualitinya mestilah mengikut uh, piawaian yang telah ditetapkan. Jadi uh, fungsi kita adalah untuk juga memberi kesedaran kepada pengguna-pengguna uh, untuk menghargai apa itu air. Okay. Kerana banyak yang berfikiran air itu percuma. So tugas kita untuk uh, memberi uh, kesedaran dan juga uh, knowledge, uh, awareness uh, kepada pengguna-pengguna atau oh, air itu bukanlah percuma memang telah diberikan Allah percuma pada kita tetapi untuk menyalurkan air itu kepada rumah-rumah perlukan satu pengurusan dan juga infrastruktur-infrastruktur tertentu yang telah pun uh, dibuat oleh kerajaan uh, untuk uh, dibekalkan kepada pengguna-pengguna. Okay. Jadi tugas kita uh, satu kita uh, juga membuat penyelidikan uh, kepada uh, industri, industri air kaedah-kaedah yang tertentu uh, untuk perkongsian maklumat dan juga kita ada forum-forum tertentu untuk uh, sebagai jambatan di antara uh, industri dengan kerajaan uh, akan permasalahan-permasalahan yang berlaku uh, di dalam industri air kerana kita di bawah kerajaan di atas kita menjadikan satu salur untuk kita uh, memberi maklumat dan juga memberi keprihatinan kepada kerajaan tentang masalah air yang berlaku di, di industri air. Uh, contoh yang banyak-banyak yang ketara yang nombor satu ialah peranan uh, kita untuk uh, menyedarkan uh, rakyat ataupun pengguna uh, akan harga air kerana harga air dalam uh, Malaysia actually, dalam negara kita ini amlah rendah uh, dan dah sampai satu ketika atau tahapnya terpaksa kita semak semula uh, agar dia dapat menjadi lebih mampan kerana pensuran, persunturan air negara ini ber berlunas kepada tiga elemen, satu ialah uh, keseluruhan iaitu holistik, satu uh, ketulusan ataupun uh, uh, satu lagi kemampanan. So looking at holistik, uh, sustainable and uh, sustainable. So kita uh, cuba menjurus ke arah itu dan saya percaya kerajaan masih lagi berusaha untuk mencapai ke arah itu kerana uh, dengan um, punson air negara ini uh, kita cuba wawakan kepada semua pihak Uh, hasrat kerajaan untuk hmm. membuat Indonesia ini mampan dan uh, tidak ada persoalan uh, punya kemampuan. Kemampuan saya rasa semua mampu. Baik. Hanya nak tak nak saja. Uh, Banyak kerana kita kena uh, keluar daripada jurang keselesaan kalau kita nak sesuatu yang baik uh, ataupun satu uh, uh, perkhidmatan yang uh, efisien uh, yang diberi kepada semua pengguna. Okey, uh, datuk secara asasnya uh, proses pengklorinan yang berlaku di dalam air itu memungkinkan untuk air itu diminum secara selamat dalam proses kepada disumbangkan ataupun dibekalkan kepada umat manusia ataupun kepada rakyat. Tetapi persoalannya, adakah tahap pengklorinan yang kita lakukan sekarang ini uh, dilihat sebagai selamat untuk memastikan sebarang risiko uh, jangkitan COVID-19 khususnya ataupun novel coronavirus ini dalam bentuk uh, transmisi melalui air dapat mm -hmm. diatasi ataupun diberikan satu pengesahan yang jelas tentang isu tersebut isu tersebut telah pun ditangani di mana uh, yang Muhammad, menteri uh, telah pun mengarahkan uh, dosis atau dos ya, klorin dinaikkan hmm. daripada 0.2 kepada 0.5. Okay. Uh, mengikut piawaian WHO. Uh, so dalam segi itu saya rasa air yang yang dibekalkan kepada pengguna adalah selamat uh, daripada virus yang tertentu. Uh, dengan pengendosan yang telah dihadkan di, di uh, dan juga tidak memberi uh, mudarat kepada pengguna uh, kerana ada juga yang kalau lebih takut jadi lain. Dosa mm -hmm. klorin ini amatlah membahaya. So dos-dos yang diletakkan dalam air itu perlu tetapi pada tahap yang di mengikut piawaian. Okay. So kalau uh, kalau pemasalan sama ada air itu selamat atau tidak saya Setakat ini saya rasa selamat insyaAllah okay. kerana operator-operator air dalam negara kita pun amat prihatin kerana ini melibatkan penggunaan seharian. So dos-dos yang dikenakan itu adalah dikawal dengan ketat. Okey, Baik Datuk, mungkin banyak lagi penjelasan yang secara kolektif akan kita gambarkan selepas ini. Kita akan bercerita seketika semuanya kembali dalam Bicara Naratif. segala cikal kuat dan bersemangat yakinlah kita akan dapat atasi dugaan ini bersama-sama stay at home, kita mesti menang stay at home, kita mesti stay at home, kita mesti menang pastikan perjalanan sosial kita pasti menang break the chain, kita mesti menang break the chain, kita mesti menang berlainan kita mesti menang stay at home, kita mesti menang. Break the chain, kita mesti menang. Pada orang lainnya, kita mesti menang. Kita ada duduk rumah, kita mesti menang. Putuskan rangkaian COVID-19, kita mesti menang. Break the chain, kita mesti menang. Rakyat Malaysia, patuhilah PKP, kita mesti menang. Patuhilah setiap arahan daripada pihak kerajaan. Tinggal di rumah, putuskan rantaian. kita mesti menang. kita bertemu dalam Bicara Naratif. Malam ini cukup istimewa kerana specifically ataupun secara spesifiknya kita bercerita tentang elemen air untuk kita mengesan perubahan dari segi struktur dan juga molekul air itu ada tiga perkara asas yang boleh kita bangkitkan atau dilaksanakan dalam ujian pengesanan secara saintifik iaitu uh, warna, bau dan juga rasa. Ini satu perkara yang paling asas untuk kita melihat perubahan kepada air itu sekiranya berlaku pencemaran ataupun tidak. Masih lagi bersama dengan Dr. Engineer Abdul Karim Mohamad Din. Uh, tadi kita bercerita tentang secara asasnya bagaimana impak dan juga dampak uh, COVID-19 terhadap industri air negara. Tetapi pengelasan dan juga penjelasan yang lebih spesifiknya adalah tentang kita melihat rujukan kes kolera yang pernah berlaku di beberapa negara sebelum ini, melihatkan kepada transmisinya melalui air. Maka adakah rujukan kes itu merujuk juga kepada perubahan warna bau rasa dan juga kualiti air yang terkandung yang membawa penyakit itu boleh diasimilasikan atau disamakan dengan penyebaran penyakit-penyakit ataupun virus generasi terbaru, Datuk? Itu secara asas. Uh -huh. Tiga elemen tersebut secara asas. Tapi kalau kita lihat uh -huh. secara sebetulnya, air ini susah nak kita lihat secara mata kasar. Right. Uh, selain dari apa yang telah berlaku, kalau seseorang telah dijangkiti baru kita lihat punca itu daripada air. Uh -huh. Kalau contoh kolera tadi, uh, saya ambil satu contoh. Kalau uh, di rumah rumah kita, lah, rumah kampung lah, uh, sebagai asas dulu, Sebelum terjadinya sistem pemotongan yang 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 sempurna, rumah kita dia punya tandas tu, maksudnya tempat kita buang air besar tu di luar. Macam mana pun kena luar. Baik, satu perkara. Lepas tu kita mandi air pergi. Hmm. Jadi jarak daripada tempat pembuangan tu sama air pergi adalah dekat. Air pergi jernih. Memang jernih. Dari hmm. mata kasar jernih, dari segi bau tak ada. Kalau rasa tu saya rasa sama tapi kalau kita lihat uh, dalam segi kuman eh bakteria yang meresap masuk uh, selepas ditapis oleh jarak tadi dari tanah-tanah terus tapis masuk di situ kita akan lihat air itu tercemar kalau kita pergi buat apa ni uh, sampling you akan dapat uh, the level of e coli itu akan tinggi okay. uh, di situ kita tak nampak apabila dia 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 tercemar begitu bila yang yang pengguna tu dijangkiti baru kita tahu oh semuanya dari sini mm -hmm. Ha, maksudnya dia punya test sampel tu apabila sakit. Kalau tak sakit maksud kita okey. Okay. okay. Lepas tu kalau kita lihat kadar imun sistem uh, yang kita ada pada manusia ni, kalau kita lihat uh, bawa uh, budak bandar masuk ke kampung dia cepat sakit. <laughs> Pasal dia imun sistem tak biasa. Right. Contoh saya contoh kalau saya tanya cakap negeri mana. Lalu kalau kita pergi negara negara tertentu, kita hmm. minum air dia kita kena cari beret. Hmm. Tapi orang ni tak kena. Hmm. Oleh kerana imun kita imun sistem kita tak sama. So uh, dalam segi penyakit tadi super begitu-begitu juga. Ketiga elemen tu sebagai asas. Kalau kita terkena, terkena lah. kolera ni so far kita boleh cari pen, dia punya pen, uh, ubat dia. Mm -hmm. Tapi kalau kena lebih pada kolera, kuman-kuman yang kita tak tak ternama. Uh, itu ada masalah sikit. Okay. So, apa yang berlaku sekarang, mana ada kalau zaman 20-an, 30-an dulu 20-30 tahun dulu mana ada COVID, tak ada COVID. Mm -hmm. Kalau kita tengok dulu tak ada pun denggi, tak ada. So kuman-kuman ni ada tapi dia tak diberi nama kerana dia tak timbul. Okay. Dia tak tak kalau ada pun uh, mungkin populasi yang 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 kena tu adalah sikit dan cepat dimatikan. Okey. So di sini saya ingin amni mem mem membawa pengetahuan. Banyak juga yang tanya saya apa dalam ada dalam pembentungan. Mm -hmm. So dalam pembentungan tu macam-macam ada. Uh, kalau kita lihat pembentangan tu mengambil air sisa. Air sisa tu datang daripada orang yang sihat juga orang yang sakit. Okey. Jadi dalam tu kalau kita ambil yang sihat tak ada masalah. Kalau yang sakit tu ah uh, dia dia pembawaan kuman. Dalam situ pula ada juga pembawaan pembongan apa ni ada juga kes-kes pembongan dadah, pembongan juga uh, ubat-ubatan. Okey. Di mana kalau kita lihat kita bayangkan dalam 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 pemotongan tadi ada banyak kuman. Uh, kalau dia ada masy masyarakat majmuk dia boleh katakan dia dia bercampur sesama satu lain dia, dia akan melahirkan satu generasi yang lain okay. daripada kalau saya lalu bagi gambaran sebagai macam X-Men lah dia jadi kuat lah oh. jadi kita tak tahu kekuatan dia macam mana so kalau kita ambil contoh contoh yang secara kasar bagian kuman ini tadi kalau seseorang tu dipatuh oleh ular kapak pergi ke klinik doktor tanya ular apa ular kapak ada ubat dia tapi kalau kena sesuatu ular yang tak ada nama yang tak pernah timbul dalam senarai penyelidikan Sementara mencari uh, solusi ataupun ubat, dah half population dah kendala. Ah, ini yang tengah berlaku sekarang ni COVID ni. Tapi alhamdulillah, syukur alhamdulillah tak berlaku dalam pemotongan. Kerana sistem yang ada dalam misiannya berterima kasih kepada kerajaan. Uh, kerana sistem yang kita ada ini amat terkawal dan uh, tidak ada pencemaran ataupun bawaan penyakit uh, bawaan uh, daripada sumber air pemotongan. Okay. Ha, ini yang, yang berlaku kita amat berterima kasih tapi okay. kalaulah kena uh, ada penyakit pembawaan di mana saya kata tadi satu kuman ataupun bakteria yang tak ternama tadi dia strike kena kepada penduduk dan dia akan jadi begini mm -hmm. ha, inilah gambaran COVID sekarang ni Okay. Ha, tapi COVID dia, dia, cara yang kerajaan buat, Alhamdulillah, terima kasih kepada pihak Kementerian Kesihatan juga. Dia ada cara-cara untuk kita detect. Ha, oh, ini kita buat PKP bagian ini, kita buat lockdown. Tapi kalau kena dari daripada sewerage ataupun pemotongan, dia punya kaedah akan mulai enam bulan. Okey, tak sama kan? Eh? Mm -hmm. Sudah so, tentu selain daripada sumber asal kepada air itu mungkin daripada sungai dan juga sumber-sumber yang boleh membekalkan bekalan air itu, kita juga menggunakan uh, sumber rawatan air bagi memastikan agar air itu mencapai kualiti yang ditetapkan. Jadi dalam hal ini bagaimana untuk kita mengenal pasti adakah kualiti air itu mengikut piawayanya? Pertama, adakah uh, apabila bekalan air yang kita dapat contoh eh, yang keluar daripada paip itu sedikit keruh ataupun sedikit uh, perubahan uh, warnanya itu berlaku? Adakah itu digambarkan sebagai Kualitinya itu sudah berubah atau masih lagi dalam bentuk kapasiti kualiti yang sama. Okey, uh, dia, dia banyak kategori. Mm -hmm. uh, kalau ikut piawaian yang keluar daripada logi-logi uh, rawatan, semuanya memenuhi piawaian yang dikendaki oleh Kementerian Kesihatan mm -hmm. ataupun WHO standard. Uh, tidak ada masalah daripada pembekalan air daripada logi rawatan. Apa yang menjadi masalah apabila dia masuk ke dalam pipe uh, air uh, di situ yang ada pun masalah kalau ada kebocoran. Kebocoran ini ada dua. Satu, bocor air masuk ke dalam. Satu, bocor air keluar. Okay. Tapi kebanyakan masalah di dalam apa ini, air banyak yang keluar daripada masuk. Yang, yang masuk ini kebanyakan uh, sistem perbetulangan. So, balik kepada uh, permasalahan air keruh tadi, uh, ini akan berlaku uh, apabila ada pemandapan di dalam air. Uh, terutama apabila air itu dah didiamkan selama semalaman tak ada guna pakai air itu dia standstill lah maksudnya tak oh, okay. bergerak jadi uh, sistem izan air, pipe air ini dia turun naik-turun naik, turun naik. Uh -huh. yang mana turun tu kat situ ada pemendapan. kalau kita selalu keluarkan air yang mendap tu untuk keluarkan semua apa ni uh, kita panggil slush ataupun sediment uh, then akan berlaku kekurangan air yang keruh tadi lah okay. yang berlaku uh, itu satu perkara satu perkara lagi mungkin uh, sebab-sebabnya bila air ini disalurkan dia pergi ke uh, reservoir Mm -hmm. kita panggil servis reservoir uh, yang selepas tu akan turun ke rumah-rumah. Servis reservoir ni juga perlu uh, diservis di mana kita kena keluarkan mendapan yang ada dalam servis reservoir. Pasal tu kadang-kadang uh, air itu ditutup sementara uh, dia pembersihan kepada apa ni uh, servis reservoir tu. Mm -hmm. uh, yang perlu dibuatkan. Okay. Jadi dia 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 banyak faktor-faktor yang tertentu yang berlaku tapi kebanyakan rasa kalau dari segi uh, air yang keruh ni uh, oleh kerana mungkin satu daripada reservoir satu lagi mungkin kerana uh, tiap setiap rumah tu dia ada tangki-tangki okay. tersendiri tangki-tangki ini -tangki sepatutnya hmm. di uh, dikeluarkan semua mendapan yang ada dalam tu kerana hmm. uh, semua air-air ini ada apa ni fine particles lah okay. yang akan mendap So yang itu sepatutnya dinyahkan ataupun dikeluarkan uh, mengikut jadual. Berapa tempo selalu kalau boleh kita simpan untuk air dalam simpanan air? Kalau di rumah-rumah, rumah, depending ataupun terpulang kepada bekalan air itu datang daripada mana. Uh -huh. uh, Sebaik-baiknya so pada saya lah uh, sekali dalam setahun ataupun sekali dalam enam bulan. Baik, baik. Uh, uh -huh. Sepatut uh, kita lihat. Uh, keluarkan kerana dia, dia satu air itu keruh, satu lagi kapasiti air untuk kita guna itu jadi kurang. Kerana hmm. mendapan itu dia lebih, lebih naik, jadi kapasiti untuk yang kita minum jadi kurang. Ah, okay, okay. So Baik. sebaik-baiknya di, dikeluarkan uh, mengikut jadual. Hmm, satu penjelasan yang kolektif. Uh, Datuk, kita juga ada pemanggil untuk mendapatkan penjelasan lebih lanjut. hello. Uh, hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, Puan Maya. Saya nak, saya nak tanya Datuk, hmm. um, saya minta, saya merayu lah temp PKP ni janganlah bagi catuan air. Sebab area saya Ampang ni selalu sangat. Every week mesti kena. Saya pun tak tahu kenapa. Uh, tak ada notice, tiba-tiba tak ada air berjalan-jalan berhari-hari. Menyesalkan betul. Uh, masa tu bukan PKP boleh lari pergi dobi, pergi gym mandi. Tapi temp PKP jangan buat macam tu dan saya harap sebab selalu hujan, air banyak. Saya tak tahu kenapa selalu kata tak ada, tak cukup air lah, itulah, inilah. Itu lagi saya nak tanya. Okay. Isha water tu apa function dia? Adakah sama sebab bil kita lain? Tak, bil indah water dengan bil air tak sama. Lepas tu bil air tu starting last month, dia dah tak macam dulu dah. First 20 meters tu kita dah kena bayar. Government dah tak subsidize. Boleh tolong explain. Terima kasih. Assalamualaikum. Baik, Waalaikumsalam. Terima kasih Puan Maya. Mungkin ada dua atau tiga persoalan yang dibagikan tu. Ha, saya soalan tu. tadi ada dua soalan. Terima kasih kepada Puan Maya. Alhamdulillah kerana mengajukan soalan yang tertentu. Satu masalah air di Ampang. Saya tak berapa pasti di mana Puan Maya duduk. Saya pun duduk di Ampang. Hmm. Uh, Alhamdulillah setakat ini saya tak ada masalah. Uh, kerana saya saya ada kaedah-kaedah tertentu di rumah saya yang membuatkan saya tak ada masalah. Jadi, saya bincangkan kemudian. Tapi masalah di, di Ampang ni saya salah satu sebabnya oleh kerana pembinaan uh, jalan raya yang bertingkat yang sedang berlaku. Uh, ini kini telah pun uh, tak berlaku kerana tutup oleh kerana PKP. So saya rasa dalam segi itu uh, kerosakan kepada pipe air utama telah berkurang. Uh, saya selalu jalan di jalan Rampang tu saya nampak banyak kali uh, perbocoran yang, yang berlaku yang pihak Air Selangor saya rasa berkomitmen untuk membetulkan uh, mengikut uh, keupayaan mereka secepat mungkin. Uh, saya percaya Air Selangor uh, amat prihatin dengan uh, masalah yang berlaku disebabkan uh, pembinaan uh, jalan yang bertingkat. So, insyaallah dengan dengan ini saya rasa Air Selangor dia anda mendengar tapi uh, kalau ada masalah begitu boleh memanggil mereka untuk mereka memberi bakalan air uh, dengan membawa tangki-tangki air kepada tempat puan ataupun taman-taman puan. Saya percaya insya Allah mereka boleh bergerak pantas untuk memberi bekalan air tertentu. Itu satu. Harapnya jawapan tadi memuaskan. Berkenaan dengan indah water, banyak lagi yang keliru apa itu indah water, apa itu operatif air. kalau kita lihat apa yang berlaku sekarang secara ringkas air selangor ataupun operator air, dia membekalkan air untuk minum. Uh, apa yang kita minum, pasti akan keluar. Tak boleh tidak. So yang keluar tu itu tanggungjawab daripada pihak Indawater sebagai hmm. operator pembetongan negara. Uh, di mana mereka uh, banyak orang yang lupa akan tugas Indawater. Kerana saya harap janganlah meminta uh, pekerja-pekerja Indawater berada di tempat-tempat taman-taman. Uh, kerana kalau ada, maksudnya seperti badan kita kita tak jumpa doktor hari-hari. Kalau kita jumpa doktor maksudnya Betul. kita sakitlah. Mhm. So begitu juga dengan ADWK. Kalau dia ada tempat di tempat-tempat taman-taman maksudnya taman tu ada ada penyakitlah maksudnya. Masalah yang serius. Ada kerosakan sistem pembetungan yang mana kita tidak mahu berlaku. So air bekalan air di di dibekalkan di, di oleh operatif Air. Air sisa yang keluar daripada rumah dikendalikan oleh Inawater ah, di mana ah, pemihatan mereka kita tak nampak. Uh, kita ada tagline dulu, we clean the invisible. Maksudnya apa yang yang di flush tu You tak nampak. Kita pun tak nak tengok mana dia pergi. Betul. So kebanyakan pada masyarakat dia lupa dia ambil indah tak indah akan apa ni pemotongan pembentangan kalau pada mereka tidak ada masalah. Saya pernah ditegur, ah uh, kenapa uh, apa ni pemotongan negara ni uh, dipandang rendah kerana uh, tidak ada masalah. Hmm. mas uh, tak ada masalah maksudnya kalau kita rumah kita tak ada air kita rasa tak ada hmm. tapi kalau sewerage uh, kita flush dia hilang tapi satu, katalah satu kali kita flush dia melambung dalam masuk dalam dalam bilik air kita yang mana hmm. kita pun tak nak itu kita punya tu kita, kita tak nak <laughs> kita nak buang juga so kalau dia melempah ke dalam rumah di situ baru dia tengok oh indoor water tak bekerja hmm jadi so, setakat ini saya rasa kosong kosong pulang kosong kosong satu peratus orang yang keluar kes yang rumah terpencil lah. kes terpencil di mana <laughs> orang keluar rumah kerana air dia membuat dalam air, air najis tu membuat dalam di toilet. Baik, baik. Uh, so jadi dia dia, dia, dia terfikir oh indah water tak buat kerja. <laughs> so selama ni indah water buat, buat kerja dia tak faham. Jadi, saya pun jelaskan tadi uh, persoalan bagaimana indah water merawat uh, air uh, air najis tadi di dalam uh, sistem uh, di mana sebelum dikeluarkan dia, dia tak tercemar. So air pembinaan water ni alamat perlu kalau kita bandingkan keperluan air dengan pembentangan saya sendiri mungkin saya bias saya rasa pembentangan lagi lagi mustahak kerana itulah bilik kecil itulah yang kita uh, lawati tiap-tiap pagi. Betul. Bilik yang pertama kita hmm. tak pergi ke dapur, kita bilik pertama kita pergi toilet dulu. Hmm. Apa kita buat? Kita buang dulu. Itu yang pertama kita buat. So kalau kalaulah kata bilik itu tak ada dalam rumah, di mana kita nak pergi dalam mm -hmm. kita, saya panggil istilah concrete jungle ini, kita tak boleh lari mm -hmm. begitu juga dengan sungai-sungai tidak ada lagi pencamaran yang berlaku oleh kerana uh, pembuangan uh, air yang terawat oleh inner water itu membuktikan uh, banyakkan uh, Pencemaran air yang berlaku ini bukanlah berpunca sepenuhnya kepada Indawater, tidak. Betul. Kerana dah, dah terbukti pun. dengan PKP ini kita nampak Indawater telah memberi ber satu pengertian yang baik di mana sungai-sungai kita tidak tercemar. Tetapi mm -hmm. so, kena perlu ingat uh, ini uh, di dalam segi waktu air sungai yang banyak. Tapi okay. kalau dalam segi kemarau, air itu akan turun. Di mana the pollution load akan meninggi. Nah, itu kita akan nampak sikit ketara. Lah. Mm -hmm. Oleh kerana dia punya apa ni, konsentrasi air itu dengan konsentrasi pembuangan itu uh, tak sama. Okay. So, saya harap penjelasan yang saya beri tadi uh, berkenaan dengan apa yang water, apa yang air uh, jelas. Tetapi sebelum saya uh, tamatkan soalan tadi, uh, kenapa bil air tak sama? oleh kerana uh, Inna Water sama air adalah dua mm -hmm. operator yang berlainan. Uh, kerajaan telah usahakan kalau kita lihat bil air sekarang ni yang dah bersepadu adalah di Labuan dan juga di Sarawak. Baik. Usaha yang sama sedang dibuat di seluruh negara. Uh, saya harap operator-operator lain juga uh, akan bergabung untuk Inna Water bergabungkan dia punya uh, bil so, uh, oleh kerana itu uh, pengguna-pengguna tak confuse tak keliru. Mm -hmm. Apa itu air itu. Tapi dia kena bayar satu bil. Okay. Kalau dia tak dia nak bayar air saja tak, tak boleh. Kalau dia kena bayar dua-dua. Kalau dia bayar, tak bayar dua-dua air akan dipotong. Kerana mm -hmm. kaedah sekarang ni kita tidak ambil kerajaan tidak menggalakkan ataupun tak ada pun dalam atam mengatakan kita boleh atau tak boleh. Tapi kalaulah kita dibolehkan untuk air dipotong kalau tak bayar, tali kalau uh, siuris tadi tak bayar kita sumbat. Mm. Boleh, kita boleh sumbat. Hmm tapi ha, jadi jad, jadi lainlah macam seperti itulah. Yalah. Kita pencilulah. dia bukan terpencil saja kalau kita lihat dia punya impak. Hmm. Kalau kita sumbatkan saluran hmm. jadi air itu membuat ke dalam toilet jadi satu penyakit yang akan menular. Hmm. Ha, dia akan jadi macam Covid juga. Okey. Ha, Baik. Oleh kerana itu kita tak sumbat. Penjelasan yang kolektif tapi tepat pada persoalannya kita akan berehat dan juga berjedas ketika Datuk dan kembali selepas ini dalam bicara naratif. Baik kembali dalam bicara naratif Sudah sesi tadi kita meneruskan perbincangan kita spektrum perbincangan yang lebih penting adalah tentang industri air dan juga sudah sesi COVID-19 dalam kita mendepani pandemik ini bagaimana kita menghadapi uh, kita kata cabaran terhadap industri air sebelum kita beralih kepada Datuk Engineer Abdul Karim Muhammad Din kita akan terus saja mengambil uh, kita kata soalan daripada pemanggil kita yang sedang berada di talian. Hello. Hello Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum uh, saya Mio Al Azfar daripada Kedah. Ya ya. Um, saya merupakan seorang pelajar Maktab Turus Angkatan Tentera. Uh, dan saya tertarik dengan tajuk pada kali ini daripada bicara naratif Berkenaan dengan air. Yang mana um, kita sebelum ini pernah digemparkan um, uh, satu pencemaran air di Sungai Kijing uh, dahulu. Yang mana ini merupakan satu krisis pencemaran air yang sangat-sangat Uh, menjejaskan yang saya kira menjejaskan keselamatan nasional negara hmm. yang mana ia melibatkan uh, uh, menjejaskan kesihatan uh, orang awam sekolah-sekolah um, terpaksa ditutup dan sebagainya apakah langkah-langkah um, kerajaan dan juga badan-badan industri air bagi um, membentuk perkara ini dari berlaku lagi Okay. Seperti mana yang berlaku di Sungai Kim Kim dahulu. Baik, terima kasih untuk soalan Encik Mewaz Fah kerana bersama kami pada malam ini. Uh, Datuk, itu nak dibangkitkan semula tentang isu pencemaran okay. di Sungai Kim Kim. Uh, pencemaran air, uh, saya rasa uh, Sungai Kim Kim ini bukanlah salah satu. Tapi banyak lagi sungai-sungai uh, yang, yang sedemikian rupa. Sungai Kim Kim ini, uh, Alhamdulillah, bukanlah satu sumber di mana... Uh, kita panggil intake air yang mana untuk untuk kita buat minuman tapi uh, keadaan sungai cincin tu memang uh, serius pada saya dan rasa pada semua pemain industri air negara Ia keadaan satu serius kajian masih lagi di berjalan saya uh, laporan tertentu masih belum di dikeluarkan hanya uh, pada pihak industri air kita telah pun uh, mewawakan pada kerajaan Uh, kerana air ini selepas perindustrian apa air negara air rawatan adalah uh, di bawah tanggungjawab pihak kerajaan pusat. Uh -huh. Air sumber air adalah di bawah kerajaan negeri. Ha, uh, dia ada badan-badan tertentu seperti kalau di di Johor sana uh, di bawah Bakas dia uh, bertanggungjawab. Kalau di, dia di sini luas di Selangor luas. So kalau kita lihat pada uh, Uh, tindak tanduk uh, seterusnya adalah untuk melihat bagaimana kita nak mencegah eh uh, pencemaran air berlaku uh, di mana salah satu punca kata kita lihat ialah kerana eh uh, kerakusan industri-industri tertentu yang nak mendapatkan uh, profit ataupun uh, dia punya eh uh, kelebihan uh, kewangan profit dia lah keuntungan dia yang lebih di mana di sepatutnya semua sisa-sisa uh, buangan uh, terutama metal uh, mm -hmm. dinyahkan ataupun diantar ke di, di pusat kualiti alam di uh, Bukit Nenas uh, di Negeri Sembilan. Baik. Oleh kerana mungkin kerana logistik atau mungkin kerana mahal kita terdapati pemungan-pemungan haram berlaku. Uh, banyak berlaku dibuang di sungai terus ada yang dibuang ke di estate-estate ataupun ada yang ditanam Uh, kita yang paling uh, meng, apa ni menggugat uh, environment pada kita ialah kalau dia dia tanam dia tanam dia akan mencemarkan air bawah tanah itu satu kalau di sungai Kim, Kim tu adalah satu uh, kita panggil satu uh, pelajaran yang patut kita belajar untuk kita menghindari di mana uh, langkah-langkah tertentu ialah untuk kita memantau semua pembuangan uh, yang berlaku sekarang ini salah satu kaedah telah kita wawakan Uh, seboleh-bolehnya uh, kita cuba dapatkan apa ni pandangan ataupun uh, persetujuan daripada kerajaan kita minta semua industri yang bukan metal uh, di dirawat air pembuangan ke ke tahap uh, apa ni domestik okay. dan dibuang uh, ke ke dalam sewerage uh, sistem untuk dirawat di AWK uh, mm -hmm. ataupun sistem botongan itu kita, kalau kita lihat dalam segi apa ni langkah-langkah uh, tertentu. Untuk yang metode tadi maksudnya dipantau kita mahu semua industri-industri uh, tersebut -industri melaporkan jumlah uh, pembuangan mereka kepada DOE ataupun uh, kepada pihak-pihak kerajaan apa ni uh, kerajaan tempatan yang tertentu di mana uh, kita tahu kuantiti yang dibuang. Okay. Kalau dalam segi itu untuk pertanyaan selebihnya uh, kita Wawakan juga, kita panggil satu environmental tax di mana semua buangan tu kita kenakan tax kerana secara tak langsung mereka juga menyumbang kepada pencemaran air, air di sungai. Okay. Dan segitu kita akan dapat satu rekod banyak mana yang dia, dia buat. Salah satu cara juga kita nak perketatkan pemantauan daripada pihak local authority. Semua uh, permohonan-permohonan untuk mendirikan industri-industri tertentu mestilah dipantau. Tidak ada lagi industri-industri haram -industri yang berlaku di negeri-negeri. Okay. Negeri. Itu juga membantu uh, di mana kita lihat kebanyakan ataupun ada kes-kes tertentu di mana industri-industri haram -industri uh, yang membangun secara cendawan tanpa diketahui oleh pihak-pihak tertentu. Uh, ini kita kena lihat balik sistem pemantauan itu mestilah uh, diketatkan lagi. Juga uh, mengenakan penguatkuasaan. Penguatkuasaan di dalam negara kita salut so, boleh dikatakan sangat lemah di mana kalau ada pun penalti yang diberi sangatlah ringan okay. di mana universiti sebut dia kata contoh saya bagi contoh kalau dia punya keuntungan 1 1 bilion dia kena saman 10000 dia kata mm -hmm. tak apa saya tetap buat salah saya saya bayar 10000 okey terus 10000 lebayah. Pasal pun tidak masalah untuk rm 10000, tapi kalau kita ketatkan lagi, dia kena jail ke ataupun dia kena saman uh, sejumlah wang seperti keuntungan yang dia dapat, ah ha, tu mungkin dia akan berhati-hati. Okey. Ha, itu salah satu cara. Mungkin juga kita kena lihat uh, tempat yang pembuangan tadi di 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 banyakkan lagi. Setiap-tiap so, negara negeri itu patutnya ada pusat-pusat untuk memudahkan mereka membuang. So okay. kalau kita dah beri uh, semua kemudahan tersebut, kalau dilanggar lagi, uh, saya rasa di sinilah kita gunakan satu penalti yang lebih uh, berat agar dia tidak mencemaikan sungai. Sungai-sungai kan ini -sungai semua kalau kita lihat uh, apa yang berlaku sekarang, masa PKP, alhamdulillah, uh, dah ditunjukkan juga, sungai-sungai semua cantik. Bukan sahaja di Malaysia, di seluruh mm -hmm. dunia. Kualiti bertambah, Kualiti baik, eh? bertambah baik, baik, baik. Oleh kerana penutupan kilang-kilang. Mm -hmm. uh, yang berlaku ini, very remote lah. Yang baru berlaku ini, very remote. So kita nampak. Saya, rasa dalam segi ini kerajaan kena ambil manfaat uh, bagaimana mengekalkan keadaan sekarang. Okey. So oleh kerana itu dalam uh, musim PKP ini pihak-pihak uh, tertentu patutnya mengumpul data. <rapidement> mengumpul data dan juga lihat tempat mana yang yang patut dilihat dan kita kita cuba buat uh, pemantauan apabila uh, tahap PKP ini telah tidak ada lagi di mana yang akan timbul. Okey. Dan macam mana nak perketatkan lagi? Mm -hmm. Dalam hal itu uh, kita melihat kebergantungan baru kepada sumber air bawah tanah itu juga memerlukan satu kos pengoperasian yang meningkat dari semasa dan juga semasa dan juga saban hari. Jadi mm -hmm. ianya mm -hmm. dalam hal ini uh, proses pengekstrakan sumber air bawah tanah itu juga memberikan uh, impak juga dampak kepada kos air yang semakin meningkat yang boleh kita gambarkan melalui situasi sekarang ini. Okey, sumber air uh, yang kita ada sekarang ini dua sumber utama, satu mm -hmm. air sungai, mm -hmm. satu air bawah tanah uh, negeri yang banyak gunakan air bawah tanah adalah negeri Kelantan. Uh, kalau kita lihat Kelantan ini uh, banyak banjir berlaku. Uh, dia banyak air tapi dia pakai air bawah tanah. Hmm. Uh, dah, dah jadi tradisi uh, lagi dulu. Uh, tapi itulah itu salah satu contoh. Tapi tak semestinya air bawah tanah ini salah satu menjadi satu sumber utama. Baik. Uh, pada hemah saya, air bawah tanah ini adalah satu sumber yang jadi reserve diguna pakai apabila keadaan mendesak. Sebagai macam satu permainan bola, hmm. kita ada permainan utama, kita reserve. Kita pakai reserve apabila salah satu yang kecedera, permainan macam baru kita masuk. Jadi hmm. maksudnya, kenapa nak kita gunakan reserve? Kerana air yang ada di sungai itu mencukupi. Hanya kita kena jaga dan hargai air sungai itu tidak dicemar. Hmm. Air cukup, hanya air itu tercemar. So dalam segi kuantiti cukup, kualiti tak ada. Baik. Ada sungai-sungai yang contoh saja yang berlaku di Selangor, di di di, di apa ni Johor, uh, loji-loji ditutup kerana air sungai tercemar sebab-sebab tertentu. Kenapa dia tercemar? Kita kena cari punca. Uh, kita find solution uh, from the root cause. Bukan kita pergi ke tempat yang berlaku, kita pergi tempat puncanya. Baik, kalau kita stop punca then kita punya air uh, untuk dirawat tu lagi senang kita kita buat. Mm -hmm. So ada juga pendapat mengatakan kita rawat uh, semua di di, di loji. Pada saya untuk memudah cara uh, jangka panjang baik kita lihat kepada punca. Okay. Kita stop punca, air sungai akan bersih. Itu okay. yang berlaku di negara-negara luar di sana dia hanya membangun di mana catchment area digazetkan dan uh, penati adalah sangat tinggi kalau air dekat dekat catchment area itu di di semari. Okey. So kita kena buat macam tu. Jadi mm -hmm. water catchment area ini sepatutnya digazetkan. Maknanya penyelesaian di punca baru boleh kita memberikan output yang lebih baik kepada bekalan air yang berpanjangan. Yeah. Baik, Datuk kita akan berjeda seketika supaya sekali nanti dalam bicara naratif. Baik kembali dalam bicara naratif berbaki masa yang ada dalam masa uh, jeda ataupun selang beberapa minit ini mungkin kita terus saja persoalan kepada Datuk uh, Engineer Abdul Kadir Din. Uh, persoalan tentang uh, dalam kita mendepani wabak COVID-19 ini ada yang membangkitkan persoalan tentang uh, kalau elektrik itu boleh diberikan subsidi tetapi kenapa air uh, pengecualian ataupun subsidi itu uh, tidak dibangkitkan atau tidak diberikan penumpuan dan apakah ini ada hubung kait dengan kos yang meningkat ataupun kos yang diberikan penumpuan yang tinggi terhadap bagi memberikan pembekalan air yang berkualiti. Okay, kasih Okey, Ini soalan yang hari mustahak kepada industri hmm. air. Di mana uh, saya dipahamkan bil elektrik uh, telah pun diberi diskaun kepada isi rumah dan ada juga pendapat menanyakan, menanyakan sama ada bolehkah dibuat sedemikian untuk bil air. Hmm. Uh, jawapan telus daripada saya, saya rasa tak boleh. Uh, memang tak boleh kerana kalau kita lihat tarif air di negara kita adalah yang terendah lah boleh hmm. kata yang kalangan terendah ah uh, kalau dibandingkan dengan negara-negara yang maju uh, di mana uh, air yang kita bayar ni belum lagi uh, jumlah yang, yang yang betul dibandingkan dengan elektrik uh, kalau kita lihat uh, semula cadangan kerajaan uh, adalah untuk menyemak semula tarif air pada bulan April hmm. oleh kerana berlakunya perubahan dalam peringkat kerajaan dan juga ada PKP yang COVID-19 ni dia telah membantulkan usaha untuk menyemak air semula. perlu dilihat apa yang berlaku sekarang ni walaupun ada COVID ke perubahan kerajaan tapi permintaan air akan terus berjalan. Di mana kalau ada krisis air yang berlaku di Melaka contohnya akan berlaku akan juga berlaku juga di katalah di di Penang di mana sumber air tak cukup. Ah mm -hmm. uh, cukup juga yang di di Johor sumber air tak cukup. Kalau kita lihat di Langkawi, kalau saya berpandukan fakta yang saya ada, dia punya reserve dan negatif. Mm -hmm. So kalau kita tengok sumber air, dia ada dua. Satu sumber air, satu rawatan. Sumber air uh, yang kita ada di di apa ni uh, dam atau empangan-empangan pun telah menurun. Mm -hmm. Di mana di Penang telah pun dilaporkan meminta cloud seeding mm -hmm. untuk bagi banyak air hujan untuk menambahkan air di semula. Kalau kita lihat uh, secara jangka panjang, Singapura atau Singapura mengambil masa lebih daripada 10 atau 20 tahun untuk menjadikan seluruh Singapura kawasan tadahan air. Mm -hmm. Di mana kita? Kita kita masih lagi bersenang-lenang menggunakan air tanpa tanpa berkira harga air macam mana ataupun senang-lenang di mana pihak-pihak tertentu membuang atau memisahkan air, harga air yang ada di dalam industri ini belum mencukupi lagi. So uh, kerajaan melalui SPAN telah pun ada uh, satu sistem yang kita panggil tariff setting mechanism untuk uh, kita uh, menilai harga air ikut tariff setting dari uh, berpadukan kepada uh, beberapa fakta, tapi fakta utama adalah satu capex satu opex uh, yang perlu diambil kira. Di mana uh, banyak lagi uh, water, uh, water operator yang tidak uh, dapat memenuhi. Uh, ada juga operator yang tarif airnya dah tak naik selama lebih daripada 30 tahun. Mm -hmm. Saya ambil selalu contoh, terus terang, Pahang paling lama tak naik. Inner Water langsung tak naik. Right. Inner Water salah satu lagi uh, boleh kata mangsa lah, <laughs> uh, dalam segi ini kerana mereka tidak dapat uh, bantuan sepenuhnya malah hmm. bantuan yang dia, dia dapat pun kurang kalau ikut zaman saya di Adam dulu, kita dapat 250 hmm. saya tak panggil itu subsidi kita panggil uh, financial compensation hmm. kerana tarif tadi dinaikkan, tu so, dia kena kompensasi daripada kerajaan memberi so uh, ikut laporan mereka mendapat kurang sekarang ni 110 tapi dia punya kos tinggi sekarang kalau kita lihat dia punya dalam segi COVID ni pula uh, oleh kerana ada ada PKP orang tak dapat membayar Banyakkan yang tak bayar domestik uh, jadi dia, dia punya collection adalah kurang Baik. jadi dia, dia terjejas sungguh dengan pemotongan, uh, eh, tidak ada eh, kalau nak minta sekarang kita bayar RM8 sebulan nak minta kurang macam mana lagi RM8 sebulan bukan sehari sebulan kalau sahur RM96 handphone satu bulan RM100 boleh bayar kita flash tu untuk sebulan punya flash RM8 tak mau bayar. Uh -huh. Ada yang tak bayar. Saya harap dengan ini siapa yang mendengar bayarlah. ...jadi kalau kita lihat balik semula, semula bantuan daripada kerajaan kepada industri air saya ambil kesempatan uh, mengucapkan terima kasih kepada yang uh, berhormat Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man Menteri uh, Alam Sekitar dan juga Datuk Zani Ujang uh, sebagai selaku ketua dan juga uh, pihak SPAN dan EPA yang telah memberi 30% apa ni pengurangan daripada fee lesen kepada operator air dan juga PAP memberi penangguhan selama 3 bulan saya harap dapatlah 6 bulan kepada operator air tapi itu tak mencukupi tak mencukupi lagi jadi, so, saya harap uh, dapat bantuan yang lebih untuk uh, kurangkan tax dan yang lain-lain uh, kepada uh, air agar ianya tidak membebankan mereka dalam segi operasi, konsoperasi mereka. Baik, uh, satu kesimpulan dan juga konklusi cukup baik, penjelasan cukup kolektif uh, khususnya. Terima kasih kami ucapkan kepada Datuk Engineer Abdul Karim Mohamad Din, Presiden Persatuan Air Malaysia dan juga Fellow Academy Science Malaysia. Seri rumusan dan juga seri kesimpulannya dalam kita menakuni masalah air ataupun industri air ini, air itu merupakan satu keperluan dan nikmat. Tetapi nikmat itu boleh ditarik balik ataupun dinafikan sekiranya berlaku pembaziran jadi sama-samalah kita memperingati sama kita terima kasih bersama kami di RTM drama media paling dipercayai Assalamualaikum dan selamat malam